Kesatuan Pekerja Bank Sarawak menyifatkan pencarum berdepan risiko dibeban kadar faedah tinggi selain kesanggupan bank mengeluarkan pinjaman jika cagaran caruman kumpulan wang simpanan pekerja dilaksanakan. Ketua Pegawai Eksekutifnya Andrew Low berkata cadangan dikemukakan kerajaan bagi membenarkan cagaran KWSP untuk mendapatkan pinjaman bank dibuat tanpa penelitian sewajarnya. Katanya skim caruman KWSP dilindungi Akta KWSP antara lain melindungi dana itu daripada kebankrapan jika pencarum tidak mampu membayar hutang. Semalam Perdana Menteri Anwar Ibrahim yang juga Menteri Kewangan ketika menggulung perbahasan belanjawan 2023 di Dewan Rakyat berkata kerajaan akan memperkenalkan kaedah membolehkan pencarum KWSP menggunakan wang caruman mereka sebagai cagaran kepada bank bagi tujuan pembiayaan. Kaedah itu boleh ditawarkan kepada pencarum KWSP yang terdesak untuk mendapatkan pinjaman kewangan dengan cagaran daripada agensi terbabit.